Apa khabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baiklah, terima kasih yang sudi menonton perkongsian saya untuk kali ini. Baiklah, untuk perkongsian saya kali ini, saya nak berkongsi apakah impian saya untuk tahun baharu tahun 2021. Jadi, mengambil peluang dan kesempatan ini, saya nak kongsikan kepada anda semua apa keimpian saya untuk tahun ini. Baiklah, impian yang saya letakkan pada tahun ini 4 sahaja. Tak nak banyak, cukuplah 4. Mudah-mudahan 4 ini bolehlah tercapai kesemuanya. Paling tidak pun cuba ke arah untuk mencapai kesemua impian yang saya impikan bagi tahun ini. Baiklah, yang pertama, impian yang saya letakkan ialah kalau boleh nak memberi kebahagiaan yang sewajarnya kepada ahli keluarga. Bahagia yang macam mana? Bahagia yang mengikut cara sendiri, bahagia yang mengikut kemampuan diri sendiri. Bukan kluster ikut orang. Maksudnya, orang itu buat A, kita pun nak buat A. Bukan. Jadi bahagia yang mengikut cara kita yang tersendiri. Mungkin bahagia dari segi masa yang berkualiti yang diluangkan secara bersama, ataupun bahagia mempunyai kesihatan yang baik. Itu antara contoh yang mungkin yang boleh saya berikan kebahagiaan untuk keluarga. Baiklah, yang nombor dua, yang nombor dua yang saya letakkan pada tahun ini, impian saya nak tengok Fatihi Islam, iaitu anak sulung saya. Tahun ini dah berumur 6 tahun. Jadi nak tengok sekurang-kurangnya dia boleh membaca bahasa Melayu dengan lancar, iaitu mengikut tahap umurnya lah. Dan dalam bahasa Inggeris, nak tengok dia boleh sebut sebutan bahasa Inggeris dengan betul, mengikut juga perkataan-perkataan yang dipelajarinya. Dan untuk subjek matematik, saya nak tengok dia boleh ataupun faham mengenai operasi tambah tolak dan yang ringkas mengenai operasi darab. Itu impian saya yang nombor dua. Baiklah, impian saya yang nombor tiga, saya target ataupun letak matlamat kalau boleh tahun ini untuk projek YouTuber sekurang-kurangnya saya boleh mencecah 2,500 subscriber. 2,500 subscriber. Kalau dapat lebih, alhamdulillah, itu rezeki bonus. Saya target dapat 2,500 untuk tahun 2021. Setakat ini saya baru 1,399. Lagi 1,000 lebih lagi nak capai impian yang nombor tiga. Baiklah, impian yang nombor empat berbalik kepada bisnes AO Walid. Jadi kalau boleh saya letakkan target lebih banyak berbanding tahun 2020 dan tahun 2019. Dan kalau boleh dan semestinya nak berusaha ke arah itu, sekurang-kurangnya dapat terjual sebanyak 50 botol AO Walid setiap bulan. Kenapa? Sekurang-kurangnya melalui hasil tersebut, tidak dapat bantu banyak, sikit saya dapat bantu orang lain. Macam mana? Melalui zakat yang dikeluarkan, yang dibayar secara dalam talian. Jadi, itu impian saya yang nombor empat. Dan inilah impian ataupun keempat-empat impian yang saya impikan bagi tahun 2021. Mudah-mudahan saya berjaya mencapai impian tersebut. Dan saya insyaAllah akan terus berusaha untuk mencapai impian yang saya impikan bagi tahun 2021 ini. Jadi setakat ini saja dulu perkongsian saya untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dalam perkongsian yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.